kerana pelaku-pelaku seperti anda lah kami wanita-wanita lain turut terancam. Wanita menjadi bahan seksual. Wanita menjadi objek seksual. Subhanallah, so, dieksploitasi kan. Kalau anda pelaku maksiat, hati-hati kan? founder-founder, anda kata anda hak, ada hak itu cara anda marketing, itu cara anda cari rezeki, saya nak cerita pasal hak saya, hak saya ya, hak saya sebagai, sebagai rakyat Malaysia, tolong dengar ya, hak saya sebagai rakyat Malaysia, pada rukun kelima, dalam rukun negara, menjaga tata susila, kalau anda tak rasa anda orang, anda tak nak anda tidak berbangga sebagai orang Islam, saya harap anda berbangga masih jadi orang Malaysia ya Rukun, rukun negara yang kelima Menjaga tata susila Bahkan Ada enactment pun Ada undang-undang pun Anda pernah tek baca tak? Dekat luar negara Ada orang buat maksiat Melakukan hubungan seksual terbuka Itu pun dekat kolam Saya tengok dekat jacuzzi Tapi kolam hotel Ditangkap dan dipenjarakan dalam beberapa hari Kemudian didenda Didenda Pada orang bukan Islam tu Dan di negara yang bukan Islam Mereka pun ada undang-undang percayalah hari ini kita boleh tengok gaya macam penari bogel secara live kan <coughs> minta maaf ya bukan kita sebut ya kau di sudut Islam bila ketat macam tu ibarat tanpa sebagaimana hadis Nabi lah berpakaian tapi telanjang kita boleh tengok wanita berpakaian tapi telanjang terlalu ramai hari ini kalau penari tiang dulu kau nak tengok dalam disco lah kita pun tak dapat tengok tapi dah cerita-cerita masalah ada tunjuk kan exactly lebih kurang sama je pakaian penari tiang dengan pakaian wanita Islam yang baru tulah baru-baru ni. Kalau puan anda tidak menghormati undang-undang Islam, Malaysia kita ni ada rukun Islam rukun negara yang kelima, menjaga tata susila, menjaga tata susila. Ini terpakai bukan pada orang Islam saja, kepada non-muslim juga. Non-muslim pun anda rakyat Malaysia, jaga tata susila. Pakaian jangan melampau-lampau. Subhanallah, ini negara yang menjaga keamanan bukan keamanan dari segi fizikal saja. Keamanan hati, semualah pandangan mata. Tapi saya nak bagi tahu hak saya sebagai seorang wanita. Sebagai seorang wanita saya ada hak. Saya ada hak apa? Saya nak merasakan Malaysia ini sebuah negara yang selamat. Yang mana selamat daripada jenayah seksual. Kerana golongan-golongan seperti anda lah pelaku-pelaku maksiat terbuka ini Walaupun saya ni macam cakap nak kasar ni sebab anda lebih kasar lagi. Subhanallah kerana pelaku-pelaku seperti anda lah kami wanita-wanita lain turut terancam. Wanita menjadi bahan seksual. Wanita menjadi objek seksual. Subhanallah dieplotasi kan. Kita tak nak cerita lah pasal pemimpin, pemerintah. Kita dah faham dah tu. Kan institusi-institusi institusi agama yang begitu banyak di Malaysia. Yang sebenarnya boleh panggil mereka ni. Boleh saman mereka ni. Boleh ambil tindakan mereka ni. Boleh guna cara yang keras dah. Dah habis berlembut dah ni. Peluang dah terbuka luas sangat dah ni. Subhanallah. Hak saya sebagai seorang wanita muslim terancam dengan sikap-sikap anda. Melahirkan lebih ramai lelaki-lelaki yang liar. Yang tidak beriman. Yang tidak bermoral. Melepaskan hawa nafsu. Yang akhirnya wanita-wanita baik. Kanak-kanak yang baik. Orang-orang tua yang tidak berdosa menjadi mangsa sumbah maram, pemerkosaan, rogo dan sebagainya. Memang subhanallah, anda mungkin tak jadi mangsa, tapi anda menjadi pencetus. Kepada muda-mudi hari ini, hawa nafsu mereka bergelora, bergelojak. Sebab apa? Video anda itu tak perlu nak cari dalam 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 dunia-dunia gelap. Tapi video anda itu terbuka di YouTube, di Facebook, dan anda wirekan. Akhirnya, anak kecil yang tak biasa tengok asli macam tu pun, boleh tengok. Walaupun berapa dah jaga sebab terbuka. Anda memang memalukan sebagai rakyat Malaysia dan khususnya kepada umat Islam. Malu sangat sebagai orang Islam. Bahkan orang bukan Islam di Malaysia, artis-artis Cina ke India tak sedahsyat. Tak sedahsyat dan tak seseksi. Wahai muslimah, wanita Islam, wahai muslim, lelaki Islam yang berkenaan. Dan saya nak cerita hak saya lagi ya. Hak saya sebagai seorang ibu. Saya rasa terancam. Saya rasa makin tak selamat anak-anak saya makin tak selamat. Sebab dengan anda berani berpakaian yang begitu di media sosial akan terlihat nanti ramai remaja Islam kita makin berani memakai pakaian yang begitu. Inilah proses normalisasi maksiat. Proses normalisasi perkara mungkar. Mula-mula kena kecam. Kebal kecaman. Akhirnya terus buat, terus buat. Akan lahir protu, uh, prot, protuji, protuji. Akan lahir lagi. Ini yang disebut dalam hadis Nabi. Wanita-wanita pelaku-pelaku maksiat. Dan dia mempengaruhi, mengajak wanita-wanita lain melakukan maksiat. Dan mereka semua, Nabi kata, tidak mencium bau syurga. Saya tak tahu macam mana jenasi anak cucu kita. Tetapi saya ada hak sebagai ibu. Merasakan anak-anak saya terancam kerana perbuatan anda. Nak cerita pasal hak apa lagi? Kita berhak untuk mendapat suasana sebab kita tak boleh kalau kata um hmm, kalau macam tu duduklah rumah lah tak payah keluar. Saya ada hak untuk keluar. Ini negara saya ya. Kalau rasa terancam, saya ada hak untuk sekian-sekian. Musimi muslimat di mati Allah sekalian. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Adakah akan berhenti? suasana akan semakin dahsyat mendekati kiamat. Sampai satu ketika manusia dah hilang dah sifat malu, dah hilang terus sifat malu, apa yang akan berlaku? Boleh jadi perbuatan zina boleh berlaku di tepi jalan sehingga orang tengok pun dah tak hairan. Sebab hari ini wanita tanpa berpakaian tapi telanjang, sangat ramai. Pergilah mana-mana pun umat Islam kita, wanita-wanita Islam kita. Di sebalik mereka ada lelaki-lelaki Islam yang membenarkan. Mereka ada ayah, mereka ada adik-beradik, mereka ada suami yang membenarkan. Sebab itu kalau hari ini kita kecam saja wanita Islam memang tak adil. Di sebalik mereka ada ramai lelaki Islam. Di sebalik wanita itu ada adik-beradik lelaki. Ada mak, ada ayah, ada suami, ada anak lelaki. Allahu Akbar. Musimi musimat imati Allah sekalian. Masya Allah. Hai. Berapa lama kan? Asyik nak ulang benda yang sama. Tapi memang itulah tugas kita. Sebagaimana firman Allah yang kita bacakan tadi. Kuntum khaira ummatin nukhrijat linnas. Kalian, kamu semua adalah umat yang terbaik. Yang dikeluarkan di kalangan manusia. Ta'muruna bil ma'ruf. Wa tanhauna anil munkar. Wa tu... وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ صَدَقَ اللَّهُ عَزِيمُ Apakah ciri-cirinya? Ciri-ciri umat yang terbaik. Semua umat Nabi Muhammad tapi adakah semua menjadi umat yang terbaik yang akan mempertahankan agama ini? Yang akan bersama dengan Nabi di syurga kelak? Iaitu, Ta'muru Nabil Ma'ruf. Mereka yang menyebarkan kebaikan. Wa tu'minu Nabilah. Wa tanhaw na mungkar. Dan mereka yang mencegah kemungkaran. Wa tu'minu Nabilah. Dan mereka beriman kepada Allah. Yakin dengan Allah. Muslimin, muslimat, sahabat-sahabat semua. Masya Allah, Allahu Akbar. Ramai orang boleh buat amal ma'ruf. Amal ma'ruf contohnya apa? Dia buat kerja kebajikan, buat kerja kemanusiaan, menyampaikan dakwah, menyampaikan ilmu, pergi bersedekah, tolong orang susah. Amal ma'ruf menyuruh kebaikan. Buat majlis-majlis program-program yang baik. Uh, subhanallah. Itu semua ma'ruf. Watan hawna anil muka dan mencegah kemungkaran. Ini golongan yang semakin sedikit di akhir zaman. Yang serius betul-betul nak buat kerja cegah mungkar. Bila buat amal makruf, orang puji, orang tepuk, orang kagum, eh bagus, terbaik, terbaik. Tapi bila buat nahi mungkar, percayalah anda akan menambah musuh. Anda menimbulkan kemarahan dan kebencian golongan tertentu. Bila buat nahi mungkar, tiba-tiba kita dilabel tak berhikmah. Kita dilabel judge orang, menghukum orang. Kau dah cukup baik ke nak tegur orang? Ramai orang baru nak buat nahi mungkar, nak tegur, dah stop. Ui aku seri, aku tak nak dah. Aku kena kecam balik. Aku kena kata macam kau bagus sangat. Bahkan antiti budaya orang ingin melakukan nahi mungkar adalah dia tunggu dia jadi baik dan Saya nak tegur pun sebab saya pun tak baik. Jadi saya nak diam je lah. Sebab itu kejahatan akhir zaman ini bukan kerana tak ramai orang baik. Tetapi ramainya orang baik tetapi berbisu. Ramainya orang baik tapi buta. Ramainya orang baik tapi tulikan telinga. Ramai orang baik. Butakan mata, tulikan telinga, bisukan mulut, lidah daripada mencegah kemungkaran. Musimi musimat di mata Allah sekalian. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sebab itu Allah sebut. Ha, Subhanallah Allah sebut apa? Wa tu, wa tu. Umat kalian adalah umat yang terbaik. Tak muru Nabi wa. Wa itu dan. Dia kena bergerak seiring. Wa tan hauna anil mungkar. Dan kamu mencegah kemungkaran. Wa tu minu billah Dan kamu beriman kepada Allah. Kalau kita tengok pada sahabat, bila berlaku kemungkaran, mereka tentang dengan tegas, keras dengan segera. Sebab kemungkaran bila dibiarkan, dia bercambah. Kemungkaran bila dibiarkan, dia akan berakar dengan kuat sampai susah nama satu nak tebang pokok kemungkaran tersebut.